Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tuan-puan, hari ini tutor coaching day bersama dengan Cikgu Rosana. Apa khabar ustazah? Alhamdulillah. So ustazah Rosana merupakan apa ni tutor terakhir di mana beliau ni kita kongsi nak kongsikan, kita simpan yang terbaik lah kita panggil. So ustazah Rosana, pengalaman beliau mengaji orang dewasa di mana beliau mengajar lebih daripada 10 tahun tuan-puan. Betul ke ustazah? So ustazah mungkin ramai di luar sana nak tahu pengalaman ustazah mengajar apa ni student dewasa. Mungkin ustazah pernah mengajarkan anak ke pelajar sekolah menengah. Silakan ustazah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Ustazah Rozana sekali lagi. Ya. Okay, pengalaman Ustazah selama lebih 10 tahun Alhamdulillah sehingga kini mengaji daripada kanak-kanak sehinggalah umur paling tua yang pernah Ustazah ajar dalam 64 tahun. Lelaki ke perempuan Ustazah? Perempuan lah, setakat perempuan. Perempuan. Okay. Jadi kalau kita melihat kepada pelajar dewasa ni, apa cabarannya Ustazah? Cabarannya dengan umur yang macam tu, mm-hmm, kita kena faham sedikit-sedikit. Maksudnya tak semua mereka ni yang tahu mengaji. Betul. Daripada alif tu memang, mm-hmm, tak tahu langsung. Jadi kita kat sini peranan guru ini kena lapang hati, mm-hmm, kena ikhlaskan diri mengajar dengan penuh sabar lah. Betul. Kerana mereka ini dalam usia yang agak tua, mm-hmm, dan agak lambat. Jadi kita kena betul-betul bagi rangsangan dan juga motivasi kepada mereka supaya mereka ini bersemangat. Okey ustazah, okay. Saya rasa tak mudah nak mengajar orang dewasa. Yeah, ni. Yeah, so mengapa ustazah meneruskan perjuangan mengajar orang dewasa? Pada ustazah lah ya, mengajar ini semua manusia perlu mengajar kerana ilmu itu akan bawa ke waktu kita meninggal nanti. Betul. Jadi secara tak langsung memberi motivasi juga pada diri ustazah untuk mengajar dan membantu. Sebenarnya nak membantu, sebab di luar sana ramai yang tak faham dan tak nak mengaji. Betul. Ramai. Jadi yang tua-tua je, yang muda-muda tu kurang sikit. Okay. Jadi galakan kepada mereka yang muda. Kalau yang tua pun nak mengaji, apatah lagi kita yang muda. Betul. Yang Allah bagi kita masih tenaga kuat, penglihatan yang masih baik, pendengaran yang masih baik, lebih patutnya lebih daripada itu. Betul. So antara kita panggil pencapaian lah, mungkin ustazah dah ajar satu pelajar ni daripada tak tahu sehingga tahu. Okey ustazah boleh kongsi sikit pencapaian yang paling manis lah dalam hidup ustazah ya, bila mana kita ajar anak-anak ataupun mereka pelajar dewasa ini daripada dia tak kenal huruf sehinggalah dia boleh mengaji dengan tajwid yang betul. Dan alhamdulillah itu satu kepuasan kepada ustazah. Jadi bila dia mengaji tu seronok kita dengar betul tak ustazah? So ustazah, kenapa ustazah masih teruskan perjuangan ni selain dari pada ialah mungkin amalan tu boleh membantu kita masa mati nanti. Okey. Galakan pada masyarakat jugalah. Itu membuatkan ustazah teruskan dalam bidang ini dan tak nak putus asa sehingga nak membantu masyarakat. Betul. Membawa kepada masyarakat rabbani ya, yang cinta kepada Al-Quran. Betul, insya-Allah. Semoga apa yang kita usahakan ni diterima Allah. Amin. Okey, sedikit nasihat kepada di luar sana nak mengaji ke nak ajar mengaji ke. Okey, kepada yang muda-mudalah yang boleh mengaji, ustazah sarankan sebarkanlah ilmu mengaji tu. Betul. Tak kisahlah pergi ke komputer ke, mm-hmm, daftar nama ke komputer mana-mana supaya kita boleh cari mereka yang mungkin ada segan nak mengaji. Dia malu nak mengaji ramai-ramai. Mungkin personal lebih orang kata lebih berkesan. Betul. Dan face to face ataupun dalam bahasa Arab ni kita panggil talaki lah, lutut ke lutut. Dan di situ insya-Allah lebih dapat. Insya-Allah. So kepada tuan-puan di luar sana mungkin nak belajar mengaji dengan ustazah sebelah kita tadi, so jangan malu, jangan segan. Tuan-puan boleh daftar kalau nak menjadi tutor, daftar di www.cmnacademy.com di mana tuan-puan boleh menjadi salah seorang tenaga pengajar di mana hari ini bersama dengan ustazah Rozana tadi. Betul tak? Betul. Di mana beliau merupakan tutor yang berpengalaman dan dah menyumbang tenaga dalam dunia pendidikan. Ciao tuan-puan, jumpa besok. Kepada sesiapa yang free, okay, kita nak ke PD untuk sambut family day di sana. So insyaAllah jumpa lagi, bye.